Ya, isu lompat parti dalam kalangan wakil rakyat dan ahli-ahli parti politik ketika ini perlu diselesaikan menerusi perbincangan antara pihak kerajaan dan pembangkang. Perbincangan kedua-dua pihak itu bagi menggariskan perincian sebelum dibawa ke Parlimen untuk dimuktamadkan. Ketua UMNO bahagian Ketereh, Tan Sri Anwar Musa berpandangan kata putus tidak boleh diambil secara majoriti mudah kerana melibatkan pindaan perlembagaan. Tafsiran lompat misalnya, sebagai contoh, kalau sesebuah parti itu dia keluar daripada satu coalition, pergi membentuk satu parti yang lain, adakah itu dikira lompat? Ataupun seperti mana yang kita tahu, seseorang itu dia dipecat, ditendang daripada parti, dia terpaksa menjadi parti anggota parti lain, adakah itu dikira lompat? Perbincangan secara mendalam akan dijalankan di peringkat parti dan gabungan kerajaan. Beliau berkata demikian selepas majlis minum petang bersama UMNO bahagian Bakri dan penyerahan sumbangan pasca banjir di Dewan Seri Pekembar Paguh Muar.